ANCOP Berhad akan bekerjasama dengan Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan FELDA untuk mewujudkan sebuah pembangunan bersepadu di atas tanah seluas 256 hektar di Bukit Katil, Melaka. Pengerusi FELDA Tan Sri Muhammad Isa Abdul Samad berkata rancangan tersebut melibatkan nilai pembangunan kasar GDV RM4.9 bilion melalui 5 fasa pembangunan dalam tempoh 10 tahun bermula 2017. Langkah itu katanya bagi memanfaatkan simpanan tanah milik FELDA di kawasan-kawasan utama sekaligus mengukuhkan kedudukan syarikat dalam sektor pembangunan hartanah. Bila kita sebut township, itulah komponennya terdiri daripada rumah, kediaman, komersial dan lain-lain. Dan tak lupa juga merupakan kita punya prima, rumah mampu milik juga akan disediakan oleh pihak kita sesuai dengan kehendak kerajaan negeri Melaka. Tan Sri Muhammad Isa bercakap kepada media selepas menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU yang diwakili Ketua Pengarah FELDA Datuk Hanapi Syuhada dan Pengerusi Jawatankuasa Eksekutif ANCOP Datuk Zakaria Nordin. FELDA akan menyediakan tanah manakala ANCOP bertanggungjawab membangunkan dan menyelaras cadangan pelan induk dan pelaburan. Untuk rekod, FELDA memiliki 70.97% daripada ANCOP melalui cabang pelaburannya FELDA Investment Corporation dan Berhad FIC.